Saya ingin menerangkan sedikit tentang pergerakan di Selangor, Wilayah Persekutuan, Kuala Lumpur dan juga Putrajaya. Semalam dimaklumkan, saya dah umumkan bahawa pergerakan rentas daerah, rentas negeri, ya, dan rentas negeri daripada negeri hijau tetapi melalui Selangor, sebagai contoh daripada Johor nak ke Kedah, kena rentas melalui Selangor. Mereka perlu mendapatkan surat kebenaran daripada polis, daripada pihak PDRM. Jadi pihak PDRM mempermudahkan, mempermudahkan urusan mendapatkan suratan tersebut. Jadi apa yang perlu dibuat adalah pemohon, pemohon permit ini boleh mendapat, boleh memperolehi borang daripada balai polis, daripada pondok polis, ataupun memuat turun melalui Facebook PDRM. Bermakna tidak perlu pergi ke balai polis untuk mendapatkan borang. Hanya perlu memuat turun melalui FB PDRM. Setelah selesai dan boleh di print out borang tersebut, dan setelah selesai mengisi borang, hanya perlu ke balai polis yang berdekatan untuk mendapatkan tanda tangan ketua balai. Itu saja. Dan selepas ditandatangani, borang itu dicop, maka ianya boleh digunakan di setiap sekatan jalan raya. Dan kerajaan juga ingin mengingatkan kepada semua yang mempunyai urusan serta perlu bergerak ke destinasi yang terletak di kawasan PKPB supaya tidaklah perlu berpusu-pusu ke balai polis. Kelonggaran telah diberikan, kemudahan telah diberikan untuk PKPB kerana saya difahamkan untuk pergerakan ini melalui borang-borang yang saya sebutkan tadi. Perkara ini dibuat oleh pihak polis kerana didapati orang berpusu-pusu untuk mendapatkan surat kebenaran daripada polis. Dan saya juga menasihatkan yang hanya mempunyai, yang mempunyai keperluan mendesak sahajalah yang sepatutnya pergi ke balai polis untuk mendapatkan borang. Saya difahamkan banyak yang urusan-urusan peribadi, urusan-urusan sosial juga berpusu-pusu ke balai polis untuk mendapatkan borang. Ada setengah tu memberi alasan nak melawat saudara mara lah, macam-macam. Jadi saya harap dalam masa PKPB ini, 2 minggu ini, kita sebenarnya perlu mengurangkan pergerakan kerana tujuan PKPB ini adalah untuk mengurangkan pergerakan supaya kita dapat menghentikan atau memutuskan rantaian COVID-19 di kalangan masyarakat kita.